Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat kembali ke Hanizam Studio. So hari ini aku nak ajar korang macam mana nak top up Steam Wallet dengan menggunakan aplikasi ataupun website Shopee dan Maybank to You. Okay, jom. Okay, pertama sekali korang kena buka Google Chrome. Tak kisah website apa, browser apa korang nak guna. So sekarang ni kita dah buka Shopee. So ini adalah akaun aku. Alright. So sekarang ni korang kena type Steam Wallet. Okay. Alright. So dekat sini ada banyak Steam Wallet yang korang boleh top up. Dan apa, seller-seller ni dia bergantung dia punya untung dia ambil. Contoh korang top up RM10, mungkin korang kena bayar RM10.50. So benda ni bergantung kat korang lah. Okay, aku just nak tunjuk cara macam mana korang nak top up. Okay, so sekarang ni kita buka lah yang ni kan, Steam Wallet Code. Contoh aku nak top up RM10, aku tekan RM10, lepas tu buy now. Kalau korang nak top up RM20, ada juga seller yang apa, menyediakan servis untuk top up lebih daripada RM20-30. Macam ni kita nampak RM5 dia kena bayar RM6. Kalau RM10 untung dia RM2. So sampai RM200. So benda ni bergantung dengan korang lah nak top up berapa banyak. Aku nak tunjuk contoh. So aku nak top up RM10. Tekan amount RM10. Quantity 1. Kalau korang 2 jadi 20. So buy now. Alright. Okay, bila dah masuk ni, okay, quantity 1. So aku akan bayar RM10.50. So check out. Check out. Nanti dia akan bagi instant code lah. Okay, macam aku guna online banking Maybank to You. Let's order. Alright. Okay, kita macam biasa request TSC number, nanti dia akan hantar TSC number dekat phone. Okay, setelah selesai, successful, return to merchant's page, return to FPX. Okay, kita masuk balik ke Shopee. Okay, macam mana kita beli kat dia kan, kita dah bayar apa semua. Nanti kita kena contact dia melalui Shopee chat. Okay, chat now. Hi. Hi, ada beli Steam Wallet RM RM10. Okay, dia kata 10 hingga 15. Sebab laju sila mengikut arahan. Bagi tahu, bagi tu nombor telefon ya. Okay, so sementara menunggu untuk Shopee ni settle, sekarang ni aku nak ajar korang macam mana nak top up guna Maybank to You. Okay, online banking. Korang buka Maybank to You, masuk account. Okay, reload. Lepas tu masuk dekat sini, game credits with pins. Okay, and then korang masuk ke sini, pergi dekat bahagian Steam Wallet ya. Steam Wallet serendah RM5, dia akan ambil RM1 lah. So maksudnya akan bayar RM6. Okay, jom kita masukkan nombor telefon kita.
dekat korang akan dapat dia punya Steam code dekat dalam message pada phone korang. Okay. Dan sekarang ni aku dah dapat aku punya Steam code daripada Maybank2U, dan kita masuk ke Steam account kita, buka view my wallet. Lepas tu pergi kat sini, redeem a Steam gift card or wallet code, and then masukkan Steam wallet code yang korang dapat daripada Maybank2U melalui message. Baik. Success. Dah dapat RM6. Yang ni. Okey. RM5 masuk. So jadilah RM9.84. Tadi baki tinggal RM4.84. Okey, kita dah dapat kod daripada Shopee ni. So ini adalah kod untuk kita. Just copy. Okay, masuk semula ke view my wallet. Redeem a Steam gift card or wallet code. Kita paste sahaja. Paste. Alright. Tadi RM9.84, sekarang kita tambah RM10 lagi. Jadilah RM19.84. Tengok purchase history. Tambah RM10. Okay guys, begitulah cara macam mana kita nak top up Steam Wallet dengan menggunakan Shopee dan Maybank2U. Okay, kalau korang ada apa-apa soalan, boleh tanya di komen bawah, dan jangan lupa like dan subscribe to my channel. Alright, dan insyaAllah aku akan buat lagi banyak tips dekat dalam channel ni untuk korang. Assalamualaikum.